Kem Latihan Harimau Melaya, penjaga gol kemasan Farizal Malias akui terharu apabila namanya mendapat perhatian jurulatih baru Kim Pan Gon. Jelas beliau peluang tersebut bakal dimanfaatkan sebaiknya selepas tidak terpilih menyertai skuad kemasan pada kempen Piala Suzuki AFF lalu. Sudah pasti peluang ini saya tak nak lepaskan. Dan saya apa yang saya impikan adalah untuk main untuk pasukan negara daripada kecil. Jadi perkara ini saya harus gunakan sepenuhnya dan boleh saya mengharapkan saya boleh berikan sesuatu kepada pasukan negara. Tambah beliau, ketegasan jurulatih Pan Gon turut memberi kesan positif terhadap disiplin dan motivasi semua pemain.